Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rasanya lama dah aku tak upload sebarang video. Bukan apa. Kadang-kala kita berkejar dengan masa. Kerana masa, bak kata orang, sangat cemburu pada waktu-waktu kelapangan yang kita ada. Tapi dalam pada itu, dalam kesibukan masa dan waktu, aku tak pernah lupa untuk ikut perkembangan bangsa aku, khususnya Melayu, agama aku, Islam, dan tanah air aku. Bukanlah aku bermaksud untuk ulas sebarang perkara yang berkait dengan isu semasa. Tambahan pula berkait dengan politik. Kerana aku bukan pakar di dalam bidang politik. Tapi setiap kali aku melihat generasi dan bangsa yang akan menggantikan tempat aku dan tempat kamu, tempat kalian, sebagai manusia biasa, yang tentu aku risau. Aku risau dan aku kadang-kadang aku kehabisan ayat-ayat untuk menerangkan pada generasi betapa aku risau akan generasi yang bernama Melayu di tanah airnya sendiri. Aku risau. Jika kelak tidak ada orang-orang yang memperjuangkan bangsa, yang mempertahankan generasi, adakah mesti bangsa Melayu satu hari nanti hanya mampu makan ubi kayu dan pucuk paku, pucuk ubi? Itu pun jika ubi kayu itu sempat membuahkan hasil. Kerana kadang-kala kebanyakan ubi kayu ini belum sempat berhasil, pucuknya sudah diambil. Belum sempat diambil, isinya sudah dibongkar. Kasihan. Kasihan pada nasib generasi. Kasihan. Akan terbuangkah generasi ini di buminya sendiri? Dalam diam, dalam tafakur, dalam khalwat yang panjang, aku teringatkan pesan guru. Kata guru, anakku, jika engkau memilih mati sebagai kesudahanmu, engkau hanya jadi mendiang di jahanam. Jika engkau memilih meninggal dunia di akhir hidupmu, engkau hanya sampai ke alam arwah, alam roh. Justru itu, wahai anakku, hendaklah engkau memilih berakhir dengan kewafatan. Kerana hanya dengan wafat engkau akan diberikan syafaat di sana nanti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kau akan dapat bertemu dengan kekasih-kekasih Allah yang terpilih. Oleh itu anakku, pilihlah denai yang benar, denai yang betul, denai yang lurus,
Pilihlah cinta yang sejati di batas denai yang lurus sekalipun berkali-kali engkau tergelincir dan jatuh. Bangun dan bangkitlah. Berjalanlah di atas batas sawah yang lurus. Dan jangan engkau lemah tak kala engkau jatuh di dalam lopak-lopak waktu yang engkau lalui. Setiap orang mukmin itu mesti memilih jalan hidupnya. Mesti memilih. Mesti kuat, mesti semangat, mesti hebat, mesti berjuang dan ada niat untuk berjihad di jalan Allah Ta'ala. Mesti. Tanpa takut, tanpa lemah. Tanpa rasa terpuruk. Sentiasa berpegang pada kalimah syahada. Sentiasa berpegang pada jalan ilmu kerana pada akhirnya hanya ilmu yang dapat menyelamatkan umat. Hanya ilmu yang dapat mempertahankan generasi dan tanah air. Hanya ilmu. Tak kala semua tidak bermakna lagi. Tak kala semua jadi sia-sia dan tidak bermakna. Tak kala harta yang tinggal hanyalah apa yang ada di dalam dada. Adalah ilmu yang diajarkan oleh guru turun-temurun masuk ke dalam dada, meresap di dalam kalbu, masuk di dalam minda. Sebagaimana kita mengatakan di dalam zikir kalimah Allah, Allah dan Allah. Di mana akal menghayati istighfar. Sedang kalbu mengatakan Allah, Allah dan Allah. Sedang akal, mata, telinga dan deria menghayati kalimah subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Sedang hati tidak putus mengatakan Allah, Allah, Allah. Di dalam berzikir dengan nama-nama Allah, di dalam kalimah Allah. Tidak perlu tajwid, tidak perlu nahu, tidak perlu sukun, tidak perlu apapun sebenarnya. Kerana ianya bukan surah. Ianya adalah zat. Yang mana zat itu disebatikan di dalam diri. Pada zahir dan pada batin. Sehingga setiap roma itu turut berzikir dengan kalimah la ilaha illallah. Mesti sentiasa kuat dan hebat. Jangan tinggalkan ilmu. Pulau besar hanya ada satu dan tidak akan tenggelam selama-lamanya. Ada banyak perkampungan di Pulau Besar. Jika keadaan terdesak, maka berhimpunlah di Pulau Besar Melaka. Kita akan bertemu di sana. Selagi tembok itu tidak runtuh, kita akan berhimpun di sana. Aku berpesan selagi ada. Aku beramanat dan aku tidak khianati. Bangsa dan generasiku tidak. Sekali-kali tidak. Aku tidak mengkhianati bangsa. Aku tidak buang walau sebutir beras. Tidak. Aku tak akan. Aku tidak akan mengkhianati bangsa ke tanah air ke. Sebagaimana darah bondaku tumpah. Tumpah ketika
melahirkanku. Dan ketika Uri Temuni dikebumikan di tanah air ini, di tanah air ini juga aku akan kembali bersemi dan semangatku akan tumbuh pada jiwa-jiwa anak bangsa, sebagaimana semangat guruku tumbuh di jiwa generasi dan sekalian murid-muridku. Ini semangat yang tak akan pudar, tak akan mati-mati. Kerana pesan guru, jika engkau memilih wafat, jiwamu tidak akan mati-mati. Itu yang Nabi pesankan, seandainya esok itu adalah hari kemusnahan dan kiamat itu berlaku, maka anakku, tanamlah walau hanya satu benih, satu pohon. Kerana benih dan pohon itulah yang akan memayungi generasi dan kehidupan yang akan datang. Jangan takut pada segala kemungkinan yang ada. Jangan takut. Ketakutan hanyalah permainan syaitan dan iblis untuk menakutkan umat agar tidak berjuang, agar lari dari syahid. Jangan lari dari syahid. Jangan lari dari berjuang. Jangan lari dari mengatakan sesuatu yang benar itu tetap benar. Sampaikanlah kebenaran dengan kebenaran. Sampaikanlah. Sebagaimana sabda Nabi, aku menyampaikan kebenaran dengan kebenaran. Sebagaimana firman Allah, ya Rasulullah, engkau itu cahaya. Aku adalah kecahayaan. Dan jangan sekali-kali engkau syirik pada aku. Maka, selamanya yang hak itu tetap hak. Apabila yang hak itu datang, maka yang batil itu akan musnah. Yang batil itu akan tetap musnah. Kezaliman tidak akan pernah menang. Kerana pesan guru, wahai anakku, dengan ilmu yang dikurniakan kepada kamu, manusiakanlah. Jadilah orang yang memanusiawikan manusia di bumi ini. Kerana yang paling sukar adalah menjadikan seorang raja itu memiliki jiwa rakyat. Memanusiawikan seorang raja agar memiliki jiwa sebagai rakyat. Itu adalah yang paling sukar. Itu yang dipesankan oleh guru. Sekalipun kau dituduh menderakai seluruh negeri Melaka, seluruh umat Melaka, sebenarnya engkau adalah mawar yang subur, yang mewangi, yang harum. Kerana apalah gunanya tuah jika tidak beruntung? Bukan tuah yang kita tunggu. Bukan Imam Mahdi yang kita tunggu. Cukup dengan nawa itu untuk syahid dan berjihad. Tak kala orang-orang Islam diperkosa sesuka hati. Dianiaya, diinjak, dipijak. Tak kala Al-Quran dibakar. Cukuplah dengan niat dan nawa itu. Maka lakukanlah amalan-amalan untuk keluar secara rohani. Tak kala rohani engkau terperangkap dan mati. Engkau tetap sebagai seorang syuhada. Tetap selamanya. Selamanya. Perjuangan ini selagi jantung masih berdegup, perjuangan ini takkan pernah berhenti. Takkan.
jika tidak dapat berjuang secara zahir, jika tidak dapat syahid secara zahir, maka syahidlah di dalam rohanimu demi cintanya. Syahidlah. Kerana cinta mesti diperjuangkan sehabis nyawa, sehabis daya, sehabis kekuatan yang engkau ada. Kerana kekuatan itu bukan milikmu. Kekuatan itu milik Allah. Maka kekallah dan bertetaplah. Kita tak akan kalah. Tak akan dan tak akan. Selagi ada ayat, selagi ada hayat, selagi itu cinta dan bayang sepanjang badan. Aku sudah ini wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.